si pandika amin mulia merupakan bekas uh, yang dipetu dewan rakyat saya kira ketika uh, zaman pemerintahan uh, ataupun zaman uh, tempoh uh, Tun Abdullah Ahmad Badawi dan juga merupakan presiden usno assalamualaikum tan sri apa khabar khabar baik khabar baik Zul tan sri tan sri orang sabah bagaimana tan sri mengingati sosok seorang tun abdullah ahmad badawi bagaimana itu dilibatkan secara meluas dan juga bagaimana tan sri sebagai pada ketika itu juga uh, diberikan peluang di peringkat persekutuan dan sebagainya. Apa yang kita dapat singkap dan juga dapat dikenang pada hari ini? Ya, sebelum saya menjawab soalan khusus itu, saya ingin merakamkan terima, -terima kasih kepada Astro Awani yang memberi peluang kepada saya untuk menzahirkan sesuatu perkara terhadap kepribadian layaran Tun Abdul Ahmad Berdawi sebagai Perdana Menteri yang kelima. Kami daripada USNO mendoakan semoga Allah, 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 ...Allah akan bertempat bersama-sama mereka yang pergi terdahulu... ...yang telah diampuni dosa dan terima amal mereka oleh Allah. Sebagai mantan speaker Dewan Rakyat yang ke-8... ...saya amat terkesan dan sedih apabila mendengar pemergian beliau itu. Secara peribadi, saya amat berhutang budi kepada Allah... Allah. ...atas perhesan dan berbicara... ...berbicaranya merestui pelantikan saya sebagai speaker Dewan... Rakyat Malaysia yang ke-8. Saya ingat sebagai Perdana Menteri yang ke-5 sewaktu itu, Alahyaram al yang telah membentang usul dalam persidangan Dewan Rakyat yang pertama selepas pilihan raya umum tahun 2008. Mencadangkan nama saya sebagai calon dari Kerajaan Barisan Nasional untuk dipilih sebagai Speaker Dewan Rakyat yang ke-8 pada ketika itu. Jadi bagi saya sebagai anak Malaysia kelahiran di Sabah, itu mencerminkan kepribadian beliau yang bagi saya pandai menyesuaikan kepimpinan itu di antara kepimpinan Semenanjung Malaysia dan Sabah. Itulah kali pertama anak Sabah dan anak Sarawak telah diberi jawatan yang begitu tinggi dalam sistem demokrasi Malaysia yaitu menjawat jawatan Speaker Dewan Rakyat. Saya ingat saya pada ketika itu saya Dato' Ronald Jandi dan QIT Sarawak sekarang ini iaitu Dr. Wan Junaidi telah dilantik sebagai speaker Dewan Rakyat dan timbalan-timbalan speaker Dewan Rakyat. Tan Sri, dan kalau saya memotong sedikit di situ kerana kami ingin memaklumkan ya. juga pada ketika ini visual yang anda lihat di kaca TV ialah uh, di Masjid Negara pada ketika ini baru saja selesai solat fardu zuhur yang dijalankan dan kini jenazah Tun Abdullah Ahmad Badawi diusung masuk ke Dewan Utama Masjid Negara untuk upacara solat jenazah yang akan dipimpin sebentar lagi. Kita menantikan isyarat untuk solat jenazah ini dilangsungkan tapi sementara itu, minta maaf Tan Sri, mungkin Tan Sri dapat menyambung semula apa yang diceritakan tadi. InsyaAllah, insyaAllah saya tunggu. Sedangkan Tan Sri. Iya, boleh saya teruskan? Teruskan, terus ya. Iya, iya. Uh, ini saya ingat saya, walaupun pada ketika itu pada tahun 2008, setelah saya dipilih sebagai speakertuan uh, rakyat Malaysia, walaupun pada ketika itu ada suara-suara sumbang daripada pihak pembangkang, di mana layaran telah melantik seorang menteri untuk menjaga uh, parlemen secara khusus. Yaitu pada ketika itu saya ingat saya yang berhormat Datuk Nazri Aziz. Beliau telah dilantik khusus sebagai menteri yang menjaga parlimen. Jadi pada ketika itu pihak pembangkang menyuarakan bahawa sebagai negara yang demokrasi tidak seharusnya seorang menteri dilantik khusus untuk menjaga parlimen. Tetapi bagi saya sebagai setika pada ketika itu, itu tidak menjadi permasalahan kerana saya dan Datuk Nazri dapat bekerjasama dengan begitu baik. Dan perlantikan itu tidak sama sekali uh, mengganggu gugat ataupun mencampuri uh, perkhidmatan uh, parlimen ataupun kerja-kerja sebagai speaker. Uh, saya ingat, satu perkara yang saya ingat, yang masih sekarang terbayang di mata saya, ialah pada beberapa bulan selepas saya dilantik sebagai speaker, ada berita-berita yang mengatakan bahawa ada satu usul tidak percaya yang akan dibuat terhadap Perdana Menteri pada ketika itu. Yaitu selepas pilihan raya umum pada tahun 2008. Jadi pada suatu pagi, apabila saya tiba di pejabat uh, saya di Parlemen, saya dapati Perdana Menteri Alayaram Tun Abdul Ahmad Badawi berada dalam bilik saya. Saya dipahamkan oleh uh, pegawai. Dan saya terkejut. Apabila saya masuk dalam pejabat, beliau berdiri di tengah-tengah lounge dan senyum Lepas itu menyambut saya, saya dalam keadaan serba salah. Karena dalam hati saya, apa Perdana Menteri buat awal pagi ini di, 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 di pejabat speaker Dewan Rakyat? Baik. Jadi ah, saya... Tan Sri, ah, ah. uh, untuk waktu ini kita tengok uh, ribuan mungkin jemaah yang berada di masing negara ketika ini Tan Sri tetapi dalam masa yang sama sebelum kita lanjutkan perbincangan dan juga uh, perbualan kita terutamanya untuk mengenang Tuan Abdul Lama Badawi kita terus sahaja langsung ketika ini ke Masjid Negara untuk penghormatan dan juga solat jenazah uh, Tun Abdullah Ahmad Badawi. Makmuman Allah Ta'ala untuk solat jenazah empat takbir kerana Allah Ta'ala dan selepas takbir yang pertama kita baca Fatihah, selepas takbir yang kedua kita selawat ke atas nabi. Selepas takbir yang ketiga kita berdoa kepada semanya Allahummaghfirlahu wa rahamhu wa afih wa'fu anhu. Dan selepas takbir yang keempat seterusnya salam Insyaallah. allah Allahu akbar. Gerak-gerak ke belakang. Boleh. Lagi rawah, majuk. Kau masih orang solat. Bukan belakang betul. Mira, mira. Mira. Tarik, tarik, tarik. Tolong, tolong, tolong. Allahu Akbar.

السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Ini dia sirat yang lurus, sirat yang telah Engkau kurniakan kepada mereka, dan yang wajib Amin. Aku Alhamdulillah, demikian tadi saya sudah solat jenazah penghormatan terakhir, perjalanan terakhir Tun Abdul Hamid Badawi. Menuju ke negeri abadi di mana uh, solat jenazah sebentar tadi diimamkan oleh imam besar masjid negara saudara Ehsan Muhammad Husni dan saya kira kapasiti uh, masjid negara itu sekitar hampir 10,000 dan penuh safnya di situ kelihatan juga Perdana Menteri bersama dengan uh, menteri uh, Datuk Tengku Datuk Sri Zafrul bersama dengan Timbalan Perdana Menteri juga menyertai ialah Tan Sri Muhyiddin Yassin dan juga Datuk Sri uh, Muhammad Azim Ali dan juga beberapa lagi pemimpin yang lain. Saya kira itu yang kita bawakan terkini daripada Masjid Negara di mana uh, upacara solat jenazah selesai disempurnakan sebentar tadi dan Terasa selepas ini uh, jenazah akan dibawa ke makam pahlawan untuk istiadat pengkebumian. Ya. Kita masih lagi bersama dengan Tansri Pandekar Amin Mulia menusi a uh, talian telefon ketika ini. Uh, Tan Tansri tadi kita bertanyakan bagaimana uh, komitmen bagaimana uh, seorang uh, Tun Abdullah uh, Tun Abdullah Ahmad Badawi ini berada di Dewan Rakyat dan juga di Parlimen tetapi secara jelasnya menurut Tansri melihat kepada sosok kepribadian Uh, ya, kita mendengar dan juga kita memahami seorang yang lembut, baik dan juga tutur katanya sentiasa. Tetapi dalam masa yang sama, sebagai seorang yang bekerja sekali, mungkin uh, perjumpaan yang berkali-kali uh, Tan Sri bersama dengan Allahyarham. Bagaimana Tan Sri boleh describe ataupun menyatakan pandangan dan juga sisi Allahyarham? Ya, terima kasih. Terima Kalau saya beli sambung tadi, di eh, mana kita berhenti sekejap, uh, suatu beliau berada di di ruang tamu, saya di pejabat aduan Rakyat. Saya terkejut. Uh, dia, daerah menyapa saya, dia kata selamat pagi. Saya menyatakan selamat pagi, dan saya dalam keadaan serba Kenapa perdana menteri berada di pejabat saya tanpa saya dimaklumi terlebih awal Rupa rupanya Kedatangan beliau itu adalah... Semata-mata untuk bertanya kepada saya sama ada uh, pejabat saya selesa sebagai Speaker dan sebagainya. Dan uh, pada ketika itu, kalau beliau ingin semata-mata ketahui itu, sepatutnya dia boleh memanggil saya melalui telefon ataupun menyuruh saja pegawai-pegawai dari jabatan uh, Perdana Menteri yang juga selaku Perdana Menteri mempunyai pejabat di Parlimen menyuruh saya untuk menghadap bercerita dengan beliau, ini tidak dia datang sendiri ke pejabat saya dan bertanya dan melihat uh, di sekeliling pejabat dan keduanya dia telah menyatakan bahawa dia kata ada orang-orang untuk sebuah usul untuk dibentangkan undi tidak percaya terhadap beliau dan dia menyatakan kepada saya bahawa apapun yang akan nanti uh, terjadi di parlimen, dia biarkan kepada speaker diwan rakyat untuk menentukan segala-galanya tanpa ragu-ragu ataupun takut kepada kuasa-kuasa eksekutif. Jadi bagi saya sebagai speaker Dewan Rakyat yang baru pada ketika itu, saya ingat perkara itu bahawa Al-Haryami merupakan seorang Perdana Menteri yang benar-benar mempraktikkan amalan demokrasi iaitu daripada sudut separation of power di antara pihak eksekutif dan legislatif. Itu yang saya ingat saya. Dan uh, kepribadian itu sebenarnya uh, juga dirasai oleh anak-anak Malaysia yang lahir di Sabah dan di Sarawak. Di mana pada ketika itu beliau telah memilih untuk pemimpin-pemimpin daripada Sabah dan Sarawak untuk menerajui diwan rakyat yang sebelum itu. Seperti mana yang kita sedia maklum bahawa setiap diwan rakyat pertama sehingga ketujuh parlemen uh, ketujuh disandang uh, oleh pemimpin-pemimpin daripada semenanjunglah Tansi sebelum uh, Tansi mungkin kekal Italian kerana saya ingin juga membawa masuk Profesor Ulung Datuk Dr Samsul Amri Baharudin pengarah pengasas Institute Kajian Etnik di Universiti Kebangsaan Malaysia kita Assalamualaikum Prof terima kasih kerana sudi bersama kami pada jam ini Prof Waalaikumsalam Uh, kalau dalam masa sama mungkin dapat dipaparkan juga rakan-rakan visual dari uh, Masjid Negara Tapi Prof, sementara itu Prof mungkin dapat diceritakan Bagaimana dekatnya uh, Tun Abdul Hamad Badawi dalam struktur uh, masyarakat Melayu dan juga masyarakat Kalau kita dapat uh, singkap dan juga fahami latar belakang keluarga oleh kerana datuknya seorang uh, ulama besar di Pulau Pinang malah di antara individu yang bertanggungjawab memilih tarikh 31 Ogos itu jadi bagaimana ini membentuk satu karakter dan nilai yang dibawa oleh Alhamdulillah Tun Abdul Ahmad Badawi apabila menjawat jawatan sebagai Perdana Menteri dan sebelum itu lagi sebagai penjawat awam dan juga ahli politik. Uh, assalamualaikum Khazrul uh, saya uh, ada beberapa poin yang ingin saya kemukakan. Yang pertamanya tidak semua orang tahu sejarah beliau ini. Ya? Dan kalau tahu pun aa, sejarah politiknya mungkin berbeza dari segi sejarah latar belakang aa, keagamaan beliau. Yang banyak ingat beliau inilah ketika aa, tahun aa, 18, aa, 1987 ketika UMNO konflik antara tim A dengan tim B. Dia menyokong tim B. Maka dia diberhentikan jadi menteri. Kemudian Mahathir mengambil dia kembali untuk menjadi Menteri Luar dan kemudian menjadi Timbalan Perdana Menteri. Ini yang perkara yang orang ramai ingatlah terutamanya mereka di luar bandar, mereka dalam parti UMNO bahawa kepimpinan beliau itu diterima oleh Tun Mahathir. Dan banyak-banyak pilihan beliau itu Tun Mahathir pilih beliau. Jadi dari segi itu pandangan orang ramai terhadap dia itu sangat sangat penting dari segi melihatnya sebagai seorang yang kuat agama, kuat prinsip dan juga bertanggungjawab. Dan saya ada pengalaman ketika itu, setelah beliau menjadi Perdana Menteri, telah di apa itu telah di satu khusus khas berkenaan hubungan etnik telah diperkenalkan untuk semua penuntut universiti ambil wajib lebih kurang 800 ribu orang ambil kursus itu. Dan saya diminta menjadi uh, uh, ketua dalam mengurus hal modul ini. Jadi saya bertemu dengan beliau. Beliau kata, saya, uh, dia ada dua tugas saja. Uh, Profesor, dia ada dua tugas. Pertamanya, menghuraikan mengapa kita bergaduh di Malaysia ini. Yang keduanya, kita huraikan mengapa kadang-kadang itu kita tidak bergaduh. Jadi macam mana you nak hurai pada orang ramai ini penting. Jadi dari situ pandang beliau selama cakap Malaysia itu hubungan kaum itu... Uh, sangat penting uh, yang orang tidak tahu bahawa beliau sebenarnya yang memperkenalkan kursus hubungan etnik itu uh, untuk diwajibkan di universiti jadi uh, kepentingan beliau pada orang Melayu satu hal kepentingan uh, pentingnya beliau itu pada negara sebagai Perdana Menteri dan sebagai pemimpin uh, berbilang kaum satu hal lain, jadi dalam gabungan inilah saya melihat dia, kebijaksanaan beliau itu yang saya dan walaupun dalam uh, yang dianggap tidak selepas Mahathir tidak ada yang sekuat Mahathir tetapi beliau telah menunjukkan dalam uh, gaya beliau itu ke kita dapati bahawa ramai orang tertarik sehingga BN telah berjaya mendapat kemenangan terbesar semasa beliau. Jadi ini kontradiksi-kontradiksi yang tidak dapat dihuraikan dan hanya dihuraikan melalui latar belakang keagamaan beliau. Uh, latar belakang uh, keinginan beliau mewujudkan satu masyarakat uh, berbilang kaum yang aman uh, dan harmonis. Jadi bila diperkenalkan uh, uh, istilah Islam hadari itu sebenarnya menggabungkan keinginan uh, agama dan juga keperluan masyarakat. Itu yang saya dapat lihat dia uh, dalam konteks negara kita. Sebelum kita uh, langsung lagi bersama dengan Prof Ulung Uh, ini visual langsung yang kami bawakan dari uh, masjid negara uh, jenazah almarhum dibawa ke makam pahlawan dan untuk makluman semua penonton makam pahlawan adalah sebuah tempat perkuburan khas yang terletak di masjid negara Kuala Lumpur dan makam ini sebenarnya dibina uh, dalam dengan masjid negara sebagai tempat khas untuk pemimpin dan juga wira yang banyak berjasa semasa hidup mereka dan juga ia terdapat dua bahagian iaitu makam pahlawan yang terletak di dalam kubah makam pahlawan dan juga di lingkaran makam pahlawan yang terletak di luar kubah makam pahlawan dan Allah yarham Tun Abdullah Ahmad Badawi ...akan dikebumikan di kubah makam pahlawan... Hmm. ...yang mana di sini ditempatkan uh, Allahyarham... ...dan juga uh, jenazah yang terdahulu... ...seperti Tun Dr. Ismail, Tun Abdul Razak, Tun Husin On... ...dan juga Tun Abdul Ghaffar Baba. Ini adalah perjalanan terakhir. Allahyarham Tun Abdul Ahmad Badawi ...menuju ke makam kubah pahlawan... Yeah. ...di mana tempat bersemadinya... Tun Abdul Hamad Badawi sebentar lagi dan Tun Abdul Hamad Badawi Perdana Menteri kelima merupakan individu kelima yang disemadikan di kubah pahlawan tersebut dan saya kira ini adalah momen dan juga detik yang cukup mengharukan dan juga dalam masa yang sama untuk kita mengenang bukan sahaja pemergian tapi dalam masa yang sama bagaimana kita belajar ...sesuatu daripada perjalanan hidup Allahyarham. Dan itulah kita terhutang budi kepada Allahyarham kerana ada nilai yang ditunjukkan... ...ada sejarah yang boleh dipelajari dan itu yang kita perlu teladani untuk meneruskan kehidupan. Dan dalam masa yang sama, uh, solat jenazah sebentar tadi disempurnakan uh, ribuan oleh hadirin dan juga jemaah... ...dan juga ianya dipimpin oleh uh, Ustaz uh, Ihsan Muhammad Husni Imam Besar Masjid Negara... Dan bersama kami pada ketika ini juga ialah merupakan uh, Prof. Ulong, uh, Datuk Dr. Samsul Amri. Prof. Ulong, kalau dapat dilihat dalam pada kita, kita bercerita mengenai kerjaya politik tapi dalam masa yang sama kita ingin mempelajari sesuatu di situ, nilai yang dapat dipelajari bersama kerana Uh, Prof. Nur menyebut mengenai tim A, tim B pada 1987. Amir Farid baru lahir pada ketika itu. Uh, tapi dalam masa yang sama juga, Alhamdulillah di Asak bukan sedikit. Uh, ketika uh, 2000, uh, ketika 2008 itu di Asak, malah sebelum itu juga ada berbagai... Alayarham tidak pernah menunjukkan diri ataupun dibayangi pada tahun 90-an itu untuk menjadi seorang Perdana Menteri. Ketika politik itu begitu keras, ketika politik itu begitu ganas, Alayarham menunjukkan sisi yang berbeza tetapi sampai dan juga menunaikan tanggungjawab dan amanah yang diberi. Bagaimana, apa yang kita dapat ungkapkan di sini Prof? Saya melihat dia ialah seorang ahli politik yang cukup sabar menghadapi cabaran. Dan beliau senantiasa uh, bercakap lemah lembut, tidak pernah berkeras dan dapat uh, menenangkan dan menurunkan suhu Uh, kepanasan, perbezaan atau konflik itu kelebihan beliau yang orang tak tak nampak lah kerana dia berjaya uh, dan dalam kejayaan itu beliau juga tidak bongkak dan sombong, tidak ada ucapannya yang keras dan cuba menundukkan orang lain. Tapi saya dapati uh, kehebatan itu tidak kita rasakan kerana ianya semacam bersahaja tetapi sebenarnya itu adalah uh, watak beliau yang luar biasa. Jadi, yang biasa-biasa ini orang tak anggap luar biasa. Sebenarnya yang biasa-biasa inilah yang diamalkan oleh uh, Alay Raham yang mendapat perhatian ramai, persetujuan oleh semua kaum dan melihat beliau itu tidak terlalu um, keagamaan, tapi keagamaan itu membantu beliau menguruskan hal-hal uh, yang uh, berkonflik itu. Ini kelebihan beliau. Kesabaran dan ke ketekunan beliau untuk menyelesaikan sesuatu masalah. Kita bukan saja bersama uh, dengan uh, Prof tetapi mm -hmm. kita juga ada Tansi Pandekar Amin dan juga kita ada uh, Ame uh, di di studio. Um, sebelum saya bersama dengan Prof dan juga Tansi, saya nak tanya kepada Amin. Ini apa yang selalu diungkapkan? Ada yang menyatakan bahawa uh, menjadi seorang ahli politik ataupun menjadi pemimpin politik itu yang mengenalinya bukanlah keluarga. Uh, sahabat atau yang berada di sekelilingnya, tetapi yang mengenali seorang pemimpin politik adalah rakyat yang mengundi dan juga masyarakat. Mungkin kita dalam generasi yang berbeza, kami mm -hmm. uh, lahir tahun 80an dan sebagainya, tetapi dalam masa yang sama melihat kepada sisi itu sebagai seorang rakyat biasa atau kata mudah hari ini sebagai netizen biasa mm -hmm. Apa yang kami boleh katakan berkaitan dengan uh, Tun Abdullah ini? Kalau kita lihat uh, dari sisi generasi kita, yeah. ya, apa yang uh, jelas kalau kita boleh ingat tentang Pak uh, Lah ni? Pertama na nama timangannya itu di, di media Pak Lah, Pak lah. Ya. Hmm. tak pernah kita memanggil pemimpin so, kita dengan nama ke, begitu penuh erat kekeluargaannya. Kalau Dr Mahathir ingat singkatannya Dr M hmm. saja di media uh, ketika itu dan kemudian bila Pak Lah kita panggil dia Pak Lah jadi dia seperti bapa hmm. memupuk sifat kekeluargaan. Apa yang saya rasa uh, boleh dikenang oleh generasi muda tentang Pak, Pak Lah inilah kesederhanaan perwatakan. Uh, beliau itu ya. Kerana kita lihat balik-balik pada apa yang saya bicarakan pada awal tadi, beliau merupakan antithesis kepada uh, predecessornya iaitu Dr Mahathir yang uh, lebih agresif uh, dan sebagainya. Tetapi apa yang jelas, beliau merupakan pemimpin yang seperti yang Prof Samsul katakan, he came at, he um Took up the leadership at the right, right time ya masa yang tepat kerana waktu itu uh, bila, apabila beliau dipilih menjadi timbalan perdana menteri oleh uh, perdana menteri Tun uh, Dr Mahathir um, setelah pemecatan krisis 98 reformasi oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim apabila beliau dipecat Pak Lah itu merupakan sosok yang menenangkan parti menenangkan politik uh, uh, Melayu terutamanya ketika itu dengan Uh, naratif eh uh, yang dibawakan oleh beliau yang bersifat keagamaan um, uh, dan dan lebih kepada um, uh, bersatu padu dalam masyarakat. Saya ingin menyentuh kenapa Prof uh, Prof Samsul uh, mengatakan uh, berkongsi tadi uh, tentang uh, Tun Abdullah uh, amat peka dengan um, isu um uh, race relation ya kerana uh, je, saya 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 ingat dalam salah satu sesi dalam satu sesi uh, bersama pelajar uh, dulu yang saya hadiri beliau berkongsi bahawa a lot of his thinking pemikiran beliau itu dibentuk uh, oleh peristiwa Mei 1969, uh, 1969 ya jadi ketika itu uh, uh, beliau merupakan uh, pegawai uh, di KBS kemudian uh, masuk jadi sekretariat uh, di uh, Magran jadi he will he used to remind he reminded that forum hari, pada ketika itu ialah we must not take race relations for granted jadi inilah yang membentuk dasar-dasar beliau ketika beliau menjadi perdana menteri dan hmm. salah satu yang saya nak tekankan beliau merupakan gentleman uh, of his generation dalam dari segi politik apabila uh, uh, beliau contohnya pada tahun 1987 di dalam tim B tim B uh, kalah dia tidak pergi masuk ke semangat beliau tidak masuk ke semangat 46. Beliau kekal uh, di dalam AMNO kerana beliau daripada keluarga yang mendirikan AMNO uh, ini hmm. uh, itu sendiri ya. Dan kemudian apabila beliau tewas pada tahun 1993 di dalam pemilihan uh, naik pengerusi naik sorry naik presiden uh, parti AMNO, beliau tidak tidak uh, keluar dari parti atau menjauhkan uh, diri. Beliau dikekalkan um, uh, di, di dalam jawatan uh, kabinet oleh Tun Dr Mahathir ketika itu dan ini menunjukkan Uh, saya, saya rasa resilience dari segi politik beliau. Beliau um, merupakan seorang yang ikhlas dalam perjuangan. Hmm. Walaupun tidak ada jawatan, tidak merajuk dan masih kekal okay. uh, di dalam parti. Okey, saya kira benar kami memahami. Kita juga mengikuti istiadat ini dan kita rasa amir. Kita terus saja ke Masjid Negara untuk mengikuti istiadat pengkebumian Tun Abdullah Ahmad Badawi. Rakan-rakan, penonton sekalian inilah masanya untuk kita berpandah diri dan juga menstekan al-fatihah dan juga kita mengikuti secara penuhnya istiadat pengkebumian ini